Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Pemimpin UMNO BN tersilap jika menganggap masyarakat di kawasan pendalaman terpengaruh dengan propaganda yang disebarkan melalui media arus perdana. Justeru calon PAS bagi Parlimen Sik Cik Uda Cik Nik berkata, walaupun masyarakat di kawasan ini bekerja sendiri yang kebanyakannya adalah penoreh getah, mereka tidak mudah terpedaya dengan dakwah yang disiarkan itu. Sehubungan itu, beliau tidak merasa risau dengan kempen dan propaganda yang dimainkan oleh UMNO BN menerusi media arus perdana itu. Ekoran para pengundi di kawasan Parlimen Sik sudah memahami situasi sedemikian. Katanya kesedaran mereka itu timbul hasil daripada kejayaan jentera parti yang menjelaskan kepada masyarakat supaya menolak propaganda dan kempen yang tidak beretika UMNO BN untuk PRU 13 ini. Menurutnya, masyarakat di kawasan ini boleh menerima penjelasan PAS supaya jangan mudah mempercayai segala bentuk laporan, ulasan, berita dan sebagainya yang disiarkan melalui akhbar maupun televisyen sepanjang kempen PRU 13. Para pengundi di kawasan Parlimen Lenggong termasuk Don Kota Tampan dan Kenering diperingatkan agar tidak tertipu lagi dengan janji-janji manis BN pada pilihan raya umum kali ini. Calon PAS bagi Parlimen Lenggong Razman Zakaria berkata, antara janji yang gagal ditepati BN termasuk menyelesaikan masalah tanah yang dihadapi penduduk. Antara tanah Bagan Ragut di Kampung Cerakoh yang dijanjikan untuk diberikan kepada penduduk Kampung Raban, Kampung Kuak dan Cangkat Berangan, tetapi akhirnya tanah tersebut diambil untuk sebagai tapak pembinaan kolej. Begitu juga tanah warisan desa penempatan orang Melayu Kampung Tradisional tidak mempunyai status hak milik sehingga kini masih tidak diselesaikan. Ladang Teh Lenggong yang diperuntukkan hasil dana Perbadanan Kemajuan Negeri Perak juga telah mengalami kerugian sehingga kilang itu terpaksa ditutup. Malah lebih malang lagi, tanah ladang teh itu juga tidak dapat memberi manfaat kepada rakyat yang lebih memerlukan. Sebaliknya, beratus ekar ladang terlepas kepada syarikat yang didalangi oleh pihak berkepentingan. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.